itu kan kan ada ikan. Pemurah kah depan? Sedar. Sedar. Selamat pagi. Assalamualaikum. Sekarang kita nak pergi mancing di Tanjung Lobang. Ni kita dah sampai dah. Sama Nitpu. Okey, jom. Kita siap-siap barang dulu. Lahas. Oh, air pun okey. Air keruh-keruh sikit. Okay. Lebih kurang 1 minit sampai hujung. Satu minit kita sampai hujung. Sini ada dua jeti lah, dua jeti. Jeti sana panas sikit. Sini 5 star. Ada pondok. Air pun okey. Keruh-keruh sikit. Tak terlalu jernih. Tak terlalu keruh. Okey. Jom-jom. Jom-jom. Satu minit kita sampai depan. Nampak. Nampak dah. Nampak dah. Cantik air. Alhamdulillah air cantik, keruh sikit. Semangat, semangat. Sini banyak spot, banyak spot mancing. Ke sana, dekat ujung sana tu. Ada rumah sana tu. Ha, situ pun spot. Spot mega. Ni kondok. Banyak orang mukat pula hari ni. Maknanya banyak ikan lah. Ikan merapat tepi. Okay. Sikit lagi. Sikit lagi sampai. Sikit lagi nak sampai. Berat barang. Sikit lagi. Arus pun ada. Arus. Okay, dah sampai dah. Sudah sampai. Ada. Okay, ni keadaan. Alright. Cao. Cao. Cao.
Halang. Halang, halang. Hui. Jangan hak. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Kita je kena. Ya, bagus. Alhamdulillah. Empat kilo.